cikgu, katalah saya gunakan dua pilihan jawapan je, yes ke no. Kalau yes, cikgu bergerak ke kanan. Contohnya arahan saya, yes bergerak ke kanan, no bergerak ke kiri. Jadi dalam aktiviti ni kita boleh nampak murid kita tahu ke tak tahu. Okay, if the word I said is present tense, you go here. If the word I say past tense, you go there. Present tense, past tense. Okay, ready? Okay, ready? Red. Red. I cannot spell the word. We have to hear the sound, the pronunciation I give to you. Okay? Present tense? Red. Past tense? Red. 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 You have to know. Present tense? Past tense. Just move. Just move. Just move. Present tense? Past tense. Past tense.